SQL Car Workshop System merangkumi ciri-ciri utama seperti Automatic Linking of Car Plate yang memudahkan pengurusan data kenderaan dan pelanggan. Service History Tracking membolehkan akses pantas kepada rekod perkhidmatan lengkap. Service Reminder Report, fungsi ini memberi notifikasi kepada pengguna tentang servis yang akan datang. Dalam dokumen jualan, hanya pilih nombor plat kereta jika pelanggan tersebut pernah menerima servis. Sistem secara automatik akan memaparkan butiran pelanggan dan maklumat kenderaan seperti jenis enjin, model, dan lain-lain. Pengguna boleh mengakses sejarah penuh servis kenderaan dengan klik butang carian untuk mencari keterangan tertentu seperti sebut harga minyak enjin, cukup type minyak dalam ruangan deskripsi, dan sistem akan memaparkan semua rekod terdahulu yang berkaitan, termasuk harga. Anda juga boleh menapis keputusan mengikut julat tarikh. Selepas selesai servis, masukkan bacaan jarak perkhidmatan semasa, jarak perkhidmatan seterusnya, dan tarikh servis seterusnya. Setelah disimpan, maklumat ini akan dipaparkan dalam Maintain Project. Apabila pelanggan baru datang, klik butang New Project untuk ke menu Maintain Project. Klik New untuk memasukkan semua maklumat kenderaan yang diperlukan, termasuk pengeluar, model, warna, dan butiran lain. Selepas mencipta projek baru, klik butang R untuk menyegarkan halaman, dan projek yang baru dicipta akan segera muncul dalam invoice jualan. Laporan peringatan servis membolehkan pengguna memantau pelanggan yang perlu mendapatkan servis. Dalam senarai invoice jualan tertunggak, pilih tarikh penghantaran untuk mengenal pasti pelanggan yang memerlukan servis pada bulan akan datang. Anda juga boleh menapis mengikut kod ITIM untuk mencari ITIM servis tertentu. Pengguna boleh melihat dengan mudah tarikh penyelenggaraan dan jarak perkhidmatan seterusnya bagi setiap pelanggan. Thank you for watching. For more tutorial, please like, share and subscribe.